Kuala Lumpur jadi tumpuan sidang kemuncak ASEAN. Tengku Muda Pahang sokong pemain warisan. Harta luar negara menantu Muhyiddin belum dibekukan. Albert T. Saman Haji Ji dakwa dihalang masuk Sabah. MAPIM tegaskan larangan alkohol perkukuh imej Malaysia Airlines dan Anina An tuduh Muhyiddin bertindak seperti diktator. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Mesyuarat Majlis Komoditi Ekonomi ASEAN AECC yang berlangsung hari ini menandakan permulaan kepada Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 yang dijadual bermula pada 26 Oktober ini di Kuala Lumpur. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Safrol Abdul Aziz memaklumkan bahawa sidang kali ini bukan sahaja dihadiri oleh pemimpin ASEAN tetapi turut melibatkan beberapa pemimpin negara rakan dialog serantau. Beliau berkata kehadiran tokoh utama dunia seperti Presiden Amerika Syarikat Donald Trump dan Premier China Li Qiang menjadikan Kuala Lumpur tumpuan utama perhatian komuniti antarabangsa sepanjang persidangan berlangsung. Tengku Zafrol turut memaklumkan bahawa beliau telah meninjau persiapan di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC dan mendapati semua petugas menunjukkan semangat tinggi untuk memastikan kelancaran penganjuran acara berprestij itu. beliau menzahirkan keyakinan bahawa Malaysia akan memastikan mesyuarat AECC dan sidang kemuncak ASEAN kali ini menghasilkan keputusan yang bermakna serta membawa manfaat kepada kemakmuran ekonomi dan kestabilan serantau. Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 akan diteruskan dengan mesyuarat peringkat menteri pada 24 dan 25 Oktober sebelum berlangsung secara rasmi dari 26 hingga 28 Oktober melibatkan ketua negara ASEAN serta pemimpin negara rakan dialog. Tengku Muda Pahang Tengku Abdul Rahman Sultan Ahmad Shah mencadangkan beberapa pemain warisan untuk dipertimbangkan bagi memperkuat skuad Harimau Malaya. Cadangan ini termasuk tujuh pemain yang sedang disiasat oleh FIFA. Baginda menjelaskan bahawa sejak akhir tahun lalu, beberapa ejen telah menghubunginya untuk memperkenalkan pemain bagi tujuan penilaian. Nama-nama yang dicadangkan kemudiannya diserahkan kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM untuk penilaian lanjut bagi menentukan kelayakan mereka. Menurut Tengku Abdul Rahman, semua cadangan dibuat dengan niat yang baik dan melalui prosedur sah dengan matlamat memperkukuhkan pasukan kebangsaan. Baginda turut menekankan bahawa pengalaman Pahang dalam menggunakan pemain naturalisasi sebelum ini seperti Muhammad Daw Sergio Aguera dan Lita membuktikan keberkesanan langkah ini. Tengku Abdul Rahman percaya penglibatan pemain warisan dan naturalisasi dapat memberikan nilai tambah yang penting kepada skuad negara. Cadangan ini menunjukkan usaha berterusan untuk memastikan skuad Harimau Malaya lebih kompetitif di peringkat antarabangsa sambil mengimbangi pembangunan pemain tempatan. Ahli perniagaan yang kini dalam buruan Adlan Berhan dilaporkan memiliki harta dan aset di luar negara yang masih belum dibekukan. Menurut laporan BH, sumber menyatakan aset berkenaan berkemungkinan digunakan oleh menantu bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin itu untuk menampung kehidupan beliau di luar negara. Namun BH tidak dapat mengesahkan jumlah sebenar mahupun lokasi aset luar negara tersebut disimpan. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM Ahmad Husairi Yahaya mengesahkan bahawa harta luar negara milik Adlan masih belum dibekukan. Beliau menjelaskan semua aset dan akaun Adlan di Malaysia sudah dibekukan oleh SPRM berhubung siasatan yang sedang dijalankan ke atas ahli perniagaan itu. Laporan BH semalam turut menekankan bahawa Adlan dilihat bersama beberapa individu kenamaan dari Asia Barat yang menimbulkan perhatian pihak berkuasa terhadap pergerakan aset dan keuangannya. Ahli Perniagaan Albert Tay memfalkan permohonan di Mahkamah Session Kota Kinabalu bagi mengenakan perintah hina mahkamah terhadap Ketua Menteri Sementara Sabah Haji Jinor selepas mendakwa dinafikan kemasukan ke negeri itu sebanyak dua kali untuk menghadiri prosiding kes jenayahnya. Menurut laporan di kini, permohonan itu difalkan hari ini melalui firma Guaman Tetuan Chin Jinggulem and Associates dan dijadualkan untuk didengar pada 24 November depan. Dalam affidavit sokongannya, Tim mendakwa arahan melarang kemasukannya ke Sabah datang secara langsung daripada pejabat HGG atau melalui pegawai responden seperti dimaklumkan oleh pegawai imigresen ketika ketibaannya di lapangan terbang antarabangsa kota Kinabalu pada 22 September dan 23 Oktober lalu. Dia menjelaskan bahawa pada kejadian pertama, dia akhirnya dibenarkan masuk selama dua hari selepas menyerahkan dokumen berkaitan kes jenayahnya kepada Jabatan Imigresen Negeri. Manakala pada kejadian kedua, dia sekali lagi ditahan dan dimaklumkan bahawa namanya berada dalam senarai tidak dibenarkan mendarat yang dikeluarkan di bawah kuasa pejabat ketua menteri. Ahli penagaan itu turut menyatakan bahawa tindakan tersebut sama ada secara langsung atau tidak langsung menjejaskan kebebasan kehakiman dan kedaulatan undang-undang selain boleh mencetuskan duluan berbahaya jika tidak dibendung. Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM menegaskan bahawa langkah mengharamkan penyediaan alkohol dalam penerbangan Malaysia Airlines tidak akan menjejaskan daya saing syarikat penerbangan nasional itu. Presidennya, Muhammad Azmi Abdul Hamid berkata, keputusan tersebut sebaliknya akan mengukuhkan integriti jenama Malaysia Airlines, menyerlahkan nilai nasional serta menarik perhatian pasaran global yang semakin menghargai prinsip etika dan kesedaran halal. Beliau menambah sebagai pembawa bendera negara Islam, Malaysia Airlines perlu mencerminkan jati diri moral dan nilai Islam Malaysia dengan penuh keyakinan tanpa menjejaskan mutu perkhidmatan bertaraf dunia yang menjadi kebanggaan negara. Menurutnya, trend global kini menunjukkan industri pelancongan dan penerbangan semakin terbuka terhadap konsep perjalanan beretika dan berasaskan nilai agama yang dilihat selari dengan prinsip syarikat penerbangan tanpa alkohol. Muhammad Azmi turut menyatakan bahawa banyak syarikat penerbangan antarabangsa telah membuktikan kejayaan operasi tanpa alkohol dengan menekankan kualiti layanan, hospitality dan keselesaan penumpang sebagai keutamaan. Beliau menegaskan bahawa keputusan Malaysia Airlines untuk tidak lagi menyediakan alkohol bukanlah langkah ke belakang. Sebaliknya, tindakan berprinsip dan berpandangan jauh yang mampu memperkukuh imej serta keunikan syarikat itu di mata dunia. Bekas pengasas bersama Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Anina Sadudin mendakwa Muhyiddin Yassin kini bertindak seperti diktator apabila bebas memecat dan menggantung ahli parti tanpa sebarang mekanisme semak dan imbang. Menurutnya, keadaan itu boleh dielakkan Sekiranya jawatan pengerusi bersatu yang pernah disandang Tun Dr Mahathir Mohamad dahulu masih dikekalkan dalam struktur organisasi parti. Anina berkata selepas 9 tahun penubuhan Bersatu, presiden parti kini mempunyai kuasa mutlak untuk menggantung dan memecat sesiapa sahaja tanpa perlu dirujuk kepada mana-mana pihak lain. Beliau turut menasihati beberapa ahli yang digantung seperti Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal agar tidak terburu-buru menyertai parti lain dan memohon petunjuk daripada Allah sebelum membuat keputusan politik seterusnya. Tambahnya, situasi ini berpunca daripada pindaan perlembagaan bersatu selepas kejatuhan Tun M pada tahun 2020 yang menyaksikan jawatan pengerusi dimansuhkan sepenuhnya dan kuasa presiden diperluas tanpa kawalan. Anina menjelaskan bahawa jawatan pengerusi pada asalnya diwujudkan bagi mengimbangi kuasa presiden serta memastikan tidak berlaku penyalahgunaan kuasa dalam kepimpinan parti. Dia turut menyifatkan keadaan dalam Bersatu ketika ini bukan sesuatu yang mengejutkan kerana sudah dijangka sejak awal penubuhan parti itu sambil menambah bahawa prestasi Bersatu juga dilihat semakin merosot sejak pilihan raya negeri Sabah dan dijangka terus menurun menjelang pilihan raya umum ke-16. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.